saya Bai Duri akan membacakan sebuah sajak daripada ASK edisi 8 yang akan dicetak pada 1 hari bulan Jun nanti. Salah satu sajak saya di dalamnya ialah Mencari Kehangatan. Tuhanku, betapa kami manusia hina merosakkan ciptaan dan kurniaan-Mu, kini menadah memohon belas ihsan. Amaran dari langit telah cukup membasuh luka-luka yang ternganga. Bumi juga tak mahu lagi bersekongkol menelan bah. Kopi juga tak mampu lagi menghangatkan tubuh. Semuanya punah, semuanya resah, bersulam gundah. Terima kasih.